Haro, kita kembali lagi dalam rancangan Enter the Gungeon. Nice work. Oh, I see. Excellent. Bang, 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 bang. And him. Oh, what is this? My phone. Yeah. Okay. Except no substitute. 47. Face me. That one the end. Wow. Hati. Key of the lead lock. Chamber 1. Peluru perlahan. Dah. Oh, go. Susah ni beranan. I'll die. I'll die. Let's go, Daddy. Mine. Daddy, Daddy, come to Daddy.
Jump, next time use a key. Hello, King! Sekali. Mati. Mati. Kenapa? Pulang bos balik. Kill by sampai. Tangan. Wow. Oh, siapa? Ni syaitan punya kau. Pitfall. Oh. Tapi kenapa ada orang? Ayo. Guna, guna. Guna, okey. Guna. Syaitan. Syaitan ni rojing. Cuba sekali dah mati. Asyik macam main bunga api. Get the shot. Headshot nampak? Nyawa-nyawa. Itu pistol air. Terbudak-budak.
Dia nampak ke shotgun? Oh, oh, oh my god! Hancur lagi. I am first. What in the world? Oh, I'm not there. Kuning. Correct. Eh? No. Siapa ni? Who are you? Friend. I friend. Kawan mata Abi. Oh, hello Eko. I will never die. Oh, jadi batu. Eh. No. Budak delete game ni. Susah nak hampus. Nak delete. Bye bye, Johnny.